Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini kelas online perniagaan tingkatan 4. Saya Puan Badariah binti Muhammad Kaunyit dari SMK Bandar Baru Seri Petaling Kuala Lumpur. Hari ini kita akan belajar topik bab 2 iaitu trend semasa perniagaan di bawah subtopik peranan kerajaan daripada aspek guna tenaga. Objektif pada hari ini ialah murid dapat mengenal pasti jenis-jenis pengangguran dan murid dapat menjelaskan peranan kerajaan bagi mengatasi masalah pengangguran. Sebelum kita bincangkan peranan kerajaan daripada aspek guna tenaga, murid-murid perlu mengetahui apakah maksud guna tenaga. Guna tenaga ialah pekerja yang menyumbangkan tenaga fizikal dan mental dalam sesuatu pekerjaan. Jika guna tenaga yang sedia ada tidak digunakan, masalah pengangguran akan berlaku. Dalam konteks ilmu ekonomi, guna tenaga penuh akan berlaku apabila sebuah negara mencapai kadar pengangguran kurang daripada 4%. Terdapat 4 jenis pengangguran, iaitu pengangguran teknologi, pengangguran struktur, pengangguran bermusim dan pengangguran kitaran. Kita akan bincangkan satu persatu. Bagaimana pengangguran teknologi berlaku? Pengangguran teknologi boleh berlaku kerana pekerja hilang pekerjaan disebabkan peniaga mengutamakan penggunaan teknologi. Sektor perkilangan boleh mengalami pengangguran teknologi. Pekerja kilang akan mengalami pengangguran teknologi sekiranya syarikat mengambil keputusan untuk menggunakan mesin-mesin moden menggantikan pekerja dalam operasi pengeluaran. Bagaimana pula pengangguran struktur berlaku? Pengangguran struktur berlaku kerana pekerja hilang pekerjaan disebabkan berlaku perubahan dalam industri sesebuah negara secara keseluruhan. Seperti mana yang kita tahu, dahulu Malaysia dikenali sebagai negara pertanian. Kini, Malaysia pula dikenali sebagai negara industri atau negara membangun. Pekebun atau petani akan hilang pekerjaan disebabkan perubahan industri yang berlaku. Pekebun dan petani ini mengalami pengangguran struktur. Bagaimana pula pengangguran bermusim berlaku? Pengangguran bermusim berlaku kerana pekerja hilang pekerjaan disebabkan tamat kontrak. Pekerja yang bekerja ini bekerja untuk tempoh masa tertentu sahaja. Pekerja pembinaan sering mengalami pengangguran bermusim. Ini kerana mereka akan diberhentikan kerja sekiranya projek pembinaan itu siap. Akhir sekali, bagaimana pengangguran kitaran berlaku? Pengangguran kitaran berlaku kerana pekerja hilang pekerjaan disebabkan kemelesetan ekonomi. Semua jenis pekerjaan akan mengalami pengangguran kitaran sekiranya sebuah negara mengalami kemelesetan ekonomi. Setelah kita mengetahui sebab berlaku masalah pengangguran, mari kita bincangkan apakah peranan kerajaan dalam mengatasi
masalah pengangguran. Pengangguran bermusim. Kerajaan memberi insentif kepada peniaga untuk membenarkan pekerja terus bekerja. Ini kerana pengangguran bermusim berlaku disebabkan pekerja hilang bekerja kerana tamat kontrak. Pula peranan kerajaan dalam mengatasi masalah pengangguran teknologi. Pengangguran teknologi berlaku disebabkan majikan menggunakan mesin-mesin moden menggantikan pekerja dalam sektor pengeluaran. Kerajaan hanya membenarkan penggunaan mesin-mesin moden untuk proses tertentu sahaja. Ini bagi memastikan majikan tidak memberhentikan kerja secara beramai-ramai. Apakah pula peranan kerajaan dalam mengatasi pengangguran kitaran? Kerajaan boleh menjalankan dasar fiskal dan dasar kewangan dalam mengekang kemelesetan ekonomi. Sebagai contoh, kerajaan boleh menjalankan dasar kewangan dengan menurunkan kadar faedah bank untuk mengekang masalah ekonomi seperti inflasi. Akhir sekali, bagaimana ataupun apakah peranan kerajaan dalam mengatasi masalah pengangguran struktur? Kerajaan hendaklah membuat perancangan ekonomi yang sesuai dengan perubahan ekonomi yang berlaku. Ini bagi memastikan golongan yang terjejas akibat perubahan ekonomi dapat dibantu. Sampai di sini saja pengajaran cikgu pada hari ini. Cikgu harap murid-murid dapat mengulang kaji untuk memahami lebih lanjut lagi topik kita pada hari ini. Sekian, terima kasih.